Okay, kita nak tengok aktiviti menjalar hari ni. Ben, dah ikan tak? Han jalar ikan apa? Tuna. Ikan go. Oh, ikan apa kita tengok? Ikan proton sago. Proton sago kan? Oh, gila ni. Tengok siapa jala tu. Siao, nama dia Siao yang jala. No, ye no. Oh, kaya. Oh, dia ikan tenggiri. Tenggiri. Tenggiri 23. Ha, 23. Tu cara-cara. Hu. Di laut ni ah. Kuala Salah. Aman. Hei. Cara orang menjala. Anu siau seorang ni, siau seorang ni main. Tenggiri. Ikan ni anak tenggiri ya. Anak tenggiri. Tenggiri 23. Jan, cakap satu dah, Jan. Ayun. Aduh. Tu tengah duk basuh bubu. Di lep kalau salah. Ni buang duri ikan lah. Ni kena tangan lah. Allah. Allah kalau kena tangan ni. Boleh buat kerja lah. Kaya tak berlagu. Boleh buat kerja tangan. Hei, hey, jaga. Boleh buka YouTube. Tu, buang duri anak tenggiri. Wow, ikan gelama tengkerong. Tahu. Oh, cara dia tu, dia kena ada cara dia. Bin je lah, Bin. Okay. Kita nak lempak je lah. Lempak apa panggil apa? Campak. Haa, campak je lah. Campakkan lagi. Buat sangkut rubah. Okay, jom kita tengok. Selamu. Ana watak pokok ya. Oh, cara-cara dia. Oh. Dia kena baca bismillah lu. Ah, bismillah lu kok tak gini naik ikan pau. Sudah, ikan tenggiri naik dah. Wow, proton sago lagi. Kita buat umpan ketam lagi. Kita buat umpan ketam. Brother Mi tahu apa tu angkatan tengah angkatan kui. Ayak surut dah. Melayang baru balik ke laut. Woi, mengulak ah. Wow. Dahsyat. Tu dia. Sekap. Nak.
Kau hantar lain tak tepi ni. Tak ada. Kita cuba lagi. Okey. Oh, dia buka elok. Jalan buka elok. Tak ada. Ayat laju, tak ada ikan.